Siapa ada masalah macam ni? Piyok nasi besar nak buang sayang kan? plug dah on. Tapi bila kita tekan nak masak, lampu dekat cook ni ke, lampu dekat warm pun tak hidup. Saya nak tangkap macam ni lah. Piyok nasi ni tak hidup langsung. Siapa ada masalah macam ni? Tonton video ni sampai habis. Saya kongsikan jalan penyelesaian dia cara DIY saja. kasih semua. Saya ada satu periuk nasi ini je nama Faber ni. Okay, besar sangat-sangat ni. Okay, customer saya hantar dekat kedai. Dia kata periuk nasi dia ni tak hidup. So, saya dah testing dah. Okay, saya dah on cam -kan plug. Kita tekan memang betul lampu dia memang tak hidup. So, apa masalah dia? Selalunya kalau tak hidup ni, kita kena check terlebih dahulu dia punya thermal fuse dia. So, dekat mana kedudukan thermal fuse tu? Dekat bahagian bawah. Saya tunjukkan dengan korang macam mana cara nak repair version DIY. Jom, first step, matikan dulu dan cabut dia punya kepala plak langkah keselamatan dan yang kedua kita kena terbalikkan lah piuk nasi ni sebab dia punya kedudukan dia ada dekat bahagian bawah sini so next kita buka dia punya skru ni satu dua tiga so kat sini ada dua empat enam kita buka semua sekali Alhamdulillah semua skru kita dah berjaya buka So sekarang kita nak tengok isi perut dekat bahagian dalam dia. Okay? Macam inilah isi perut dekat bahagian dalam dia. So mana satu termofuse? Ha, ah, so yang ini dia punya termofuse dia. Ah, yang ini dia punya termofuse dia ni. Ah, yang ni, yang ni, yang ni. Nanti kita akan buka dia ni. Tapi yang lain-lain ni, ni dia punya termostat dia, dia punya apa yang ah, heater dia, ah, semua ada dekat bahagian sini. Tapi korang fokus dekat bahagian sini. Dia. Kita buka dulu dia punya thermal fuse. Kita buka dulu dia punya thermal fuse dia untuk kita testing dia. Alhamdulillah. So ni thermofuse yang kita suspect uh, dah putus. So kita akan tunjukkan dengan korang macam mana cara nak sahkan dia rosak ataupun tak rosak. So ni adalah thermofuse, fuse yang putus sekiranya suhu dia melebihi tahap yang ditetapkan. Sebagai contoh kalau korang, korang dapat lihat kat sini, fuse ni adalah fuse 20A 185 darjah celsius. So jadinya kalau dia melebihi daripada 185 darjah celsius dia akan putus. Macam mana cara nak testing sama ada thermofuse ni okey lagi atau tidak kita kena guna multimeter. First hidupkan dulu multimeter. Okay, multimeter dah hidup. Duduk dalam keadaan ohm. So kita ambil uh, kita punya probe kita negatif. Letak dekat bahagian negatif. Letak dekat bahagian satu hujung uh, thermofuse dan uh, positif dia kita letak dekat satu ni. Kalau ada bunyi, bermaksud ada rintangan, bermaksud dia elok. Tapi sekarang ni, kita letak dekat sini, multimeter tu tak berbunyi dan tak ada rintangan, bermaksud thermofuse kita ni rosak. Bila dah putus, apa nak buat? Kita cari satu thermofuse yang baru. Okey, harga ni mungkin dalam RM1 lebih RM2 macam tu. So, kita tukarkan. So, kalau korang dapat thermofuse yang siap dengan telinga macam ni, lagi bagus. So, saya tak ada macam tu, saya ada yang macam ni. Jadinya saya kena sambungkan dia lah eh. Alhamdulillah kita dah sambung dah temu fuse je ni. Cuma saya nak beritahu dekat korang semua sekali. Bila korang tukar temu fuse macam saya ni. Okay maksudnya nak kena sambungkan balik semua sekali. Korang jangan guna solder eh. Sebab bila korang guna soldering. So nanti dia akan panas. Nanti temu fuse ni akan putus. Sebab tu korang kena gunakan clip dia. Okay. So jadinya kita nak pasang. Lepas tu kita nak testing dia okay ke tak. Satu lagi bila korang nak pasang ni. Korang kena pastikan Aero eh. Aero ni maksudnya anak panah thermofuse tu. ya anak panah thermofuse tu. Mestilah menghala ke load. Haa. Maksud menghala ke beban. Alhamdulillah kita dah berjaya dah tukar dia punya thermofuse dia. So sekarang ni kita nak testing. Tapi sebelum tu kita nak pasang lengkap dulu lah untuk langkah-langkah keselamatan. -langkah saya pasang tiga sahaja skru sebab kita nak testi takut-takut nanti -takut kang pasang penuh-penuh lepas tu tak tak okey pula kan sejadinya kita pasang tiga so sekarang ni kita nak on kan kita punya periuk nasi ni tapi sebelum tu kalau korang nak belajar repair mesin basuh saya ada panduan membaik pulih mesin basuh ini jenis auto bukan inverter. Tapi jangan risau, saya pun ada juga yang aa, dua pintu yang inverter pun ada juga. eh. Mesin basuh inverter, mesin basuh manual, freezer, chiller sama tak nampak muka kan. So kalau korang nak panduan DIY, cari-cari nak membaik pulih barang elektrik, korang boleh dapatkan dekat TikTok Shop panduan DIY saya ni. Dan satu lagi, kalau korang nak servis aircon, nak cari pencuci aircon yang terbaik, korang guna pencuci aircon DC Pro ni. Alright, dapatkan dekat TikTok shop kita. Kita pasang plug. Kita on kan. Memandangkan periuk nasi ni, owner tak kasih sekali dengan dia punya periuk-periuk dia. So, untuk test, kita kena tekan dia punya thermostat ni ke dalam dulu. Kita tekan. Kalau kau dapat lihat sekarang, cook dah menyala dah lampu dia. So, maksudnya periuk nasi ni dah boleh beroperasi, periuk nasi ni dah hidup. So, selesailah masalah. Kalau tak hidup, korang pergi check dia punya thermofuse fuse dia. So, kalau korang nak buang tu, korang check dulu. Kod-kod, masalah thermofuse fuse dia. Modal RM2, masalah selesai. So, nak jimat apa? Kita DIY je.